smelt fishing. Dah lah, Othman. Tak payah bergambar-gambar. No. Oh, nampak ni. Arsyad sama Katijah dengar. Jamilah tolong. Nak tarik. Tak boleh. Beli. Tak ada apa. Oh, ah, tak ada, tak apa. Tarik tu apa salah? Banyak betul ikan salmon. Dah laut, Man. Eh, dah dapat. Jamilah. Gajah sama Arsyad kami tengah keluarkan ikan dari jaring. Boleh Arsyad? Slowly, slowly. Okay. Dah habis last. Dah? Dah habis. Eh, ada lagi dua. Dah.